Alright, Click. Alright. Nak tanya, bro. Boleh ke benda sini? Tengok kejap lagi. Oh, itu dia. Dia kata, tengok. Break and see. Betul lah? Boleh lah? Okay, nak tanya. Breakdance ni susah lah. Agak susah. Tapi kalau lama-lama senang lah. Agak susah. Lalu senang kan? Okay, apakah nak sampaikan mesej pada adik-adik ni? Kalau nak cuba ke? Boleh ke? Kalau nak cuba, biar jumpa dengan orang yang betul lah. Jangan buat lah. Jangan main buat je. Adik-adik kalau nak buat, boleh nak breakdance ni lah. Kena jumpa abang ni lah. Abang, dia buat betul lah. Bukan tipu ya. Okay, member dia sampai belum? Dah? Dah ready lah? Mana lagi seorang? Okay, you guys ready? Okay, once again everybody, give it up for Wakaka! Nampaknya ada gangguan teknikal. Jacobs, from plain facials to Botox and facelifts.
I'm looking over my shoulder. It's about 80 niggas from my hood that showed up, and they came to show love. So now time. Yeah, the bonus game. Give it up for Waka. Oh, a big round of applause for Waka. Abang, Baju Mel, sini. Ni nak tanya ni. Hi, I'm gonna ask him. Jana, semua okay lah? Looking good? Yeah.